Hello. Hai. Saya ialah Cisintek, berasal daripada negeri di bawah Bayu lah. Jadi hari ini rasa bersyukur lah dapat sama-sama dengan kita punya bakal CCM kan, Lorong Cungan kan. Thank you. Dapat bersama-sama di Dewan Tengku Chancellor Universiti Malaya. Dulu saya sebagai seorang cikgu kan, lulusan maktab saja. Jadi nak pergi Menara Gading kan, merupakan satu impian tau. Jadi atas usaha, jadi saya sempatlah pergi Universiti Sains Malaysia di USM lah, di Penang lah. Okey, lepas 4 tahun graduate lah. Jadi bagi kami, dapat apa ini, berada di dalam apa ini, Dewan Chancellor kan, merupakan satu apa ini, satu titik lah. Satu peluang yang mungkin bukan selalu dapat dalam seberhidup. Jadi bagi kami dulu sebelum dapat masuk universiti, UM merupakan satu-satunya universiti di Malaysia kan. Kalau disebut universiti, UM dulu, betul tak? Tapi nasib sudah termasuk USM. Jadi kali ini memang sengaja saya terbang daripada Sabah ke sini. Saya nak cari di ruang suasana baru melalui peluang Elkan. Jadi Elkan walaupun sudah masuk 17 tahun kan, ini kalilah julung kali syarikat Elkan dapat kerjasama dengan institusi pengajian tinggi kan, terutama UM merupakan universiti yang begitu apa kita sebut dah, universiti yang paling established di Malaysia lah. Saya fikirkan apa macam Elkan boleh masuk sini ya. Jadi saya rasa sekarang kita sudah masuk satu era perubahan, transformasi ya. Ataupun reformasi, berikut Imam Terapi kan. Jadi ini kita datang sini, kita saya nak tengok dah suasana itulah, suasana itu. Jadi apa yang saya rasa, bukan senang nak dapat seguling ijazah 4 tahun di universiti tau. Kena buat assignment, buat thesis. Betul tak? Tidak tidur semua kan? Jadi hari ini kan, saya rasa dah saya datang sini, kita dapat masuk sini walaupun kita dengan ceramah kan, ibarat kita berkuliah. Ibarat kita berkuliah dengan duduk anda makan free. Makan free adalah key draw, betul tak? Tidak payah buat assignment, tidak buat kajian, tiada presentation kan. 2 hari, 10 hari bulan Mac sama hari ini kan. Kejap lagi 2 hari lecture, sekejap boleh terus konvo. Perasan. Kita terus mendapat PhD lah, keusahawanan tu kan. Besok ataupun malam ni melangkah, kita terus boleh bertindak sudah, berjuang. Jadi impian kita melalui Elkan kan, kita boleh jadi apa ni, jutawan lah di Elkan lah. Memang perjalanan ni kan, melalui syarikat Elkan ni satu peluang kemasan lah. Jadi bagi siapa yang apa ini, yang belum pergi universiti, tiada peluang pergi universiti, Elkan sekarang telah mencipta satu suasana anda masih boleh pergi universiti. Tidak perlu belajar 3 tahun 4 tahun, datang 2 hari saja. Betul? Terus jadi usahawan boleh. Dan saya dengar mungkin kita akan buat di universiti lain lah. Dan kami ada cadangan UMS. Kita buat yang lebih hebat lagi kan. Kita akan buat yang terbaik lah. Ya. Tapi memang kagum lah, banyak generasi membuka mata lah, membuka minda lah. Jadi saya datang sini kan, ya betul-betul. Saya rasa itu saja lah. Jumpa anda di Projek PJJ. Projek PJJ. Okay, sekian.